Samirul bin Syamugi, umur 25 tahun, nombor Pegangan 006 dan lagu Lembah Kesepian, Hakim Usman. Okey, sudah bersedia? Lepas tu ada low range awak yang sekejap kena, kejap tak kena, kejap kena, tak kena, tak kena tu ketepan. Dia bukan pasal nervous, awak dah bagi all out tu. Nervous memang kena ada sikit, tapi awak ni tak nervous sangat.
Dia kalau orang nervous sangat lain bunyi dia. Awak macam dia, memang setiap orang yang ada stage kena ada stage fright tu. Yeah. Kalau awak tak ada yang ketakutan tu, maknanya awak bukan manusia. Ah, betul. Right? Itu sistem manusia normal. Tapi jangan ketakutan tu merangkumi semua. Tapi awak tak merangkumi semua. Jadi bakat saya bercakap, awak ada bakat. Cuma awak kena brush up dengan education of cara pendengaran note-note tu, macam mana nak setiapkan nyanyian.